Hari ni macam mana ramai di kalangan rakyat kita, ramai orang yang depres, yang stres, yang dalam keadaan dirinya tertekan dengan suasana yang ada pada hari ini. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sebab tu kita sebut itu 30 Mac yang lalu, seorang menteri keuangan daripada Jerman, Thomas, di Bandar Hesi membunuh diri dia bila berlaku pandemik COVID-19 yang begitu dahsyat ini, yang tidak diduga dan dijangka oleh mana-mana kuasa besar dunia, yang tidak pernah diramal oleh mana-mana radar dan kecanggihan teknologi manusia, tak pernah diramalkan. Maka di saat Allah mendatangkan ujian ini, kita lihat orang kafir bunuh diri dia, bukan orang biasa, menteri keuangan. Dan kita semua ni orang Islam. Kita semua orang Islam yang kita ada Allah. Kita ada tempat untuk kita bergantung dan kita mengadu. Kerana itu Allah menyebut dalam Quran, dalam banyak-banyak ayat, ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, isbiru, kuatkan kesabaran kamu. Menunjukkan sabar yang pertama dalam diri kita dulu. Wasabiru, dan kuatkan lagi kesabaran kamu ketika kamu menghadapi ujian. Sama ada ujian itu musuh-musuh di medan perjuangan, ataupun ujian yang Allah hadirkan dalam kehidupan kita hari ini. Warabitu, dan tetaplah kamu di tempat kamu ditugaskan. Wattaqullah, bertakwalah kamu pada Allah. La'allakum tuflihun, moga kamu menjadi orang yang berjaya dunia dan akhirat. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, moga-moga insya-Allah kita selalu sebut ujian ini berpahala untuk kita. Ujian ini menambah yakin dan iman kita, mendekatkan kita dengan Allah Ta'ala, bukan lagi menjauhkan. Kerana itu bagi kita orang beriman, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bagi kamu semua ni, contoh teladan yang terbaik ialah Nabi SAW. Contoh teladan kita yang terbaik ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah suruh kita sabar dengan cara mengikut nabi-nabi dan rasul. Di sana ada rasul ulul azmi 5. Dan ada nabi-nabi yang tidak dikategori ulul azmi, tapi disebut dalam Quran betapa tinggi kesabaran dia. Rasul ulul azmi itu nabi, antaranya Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh alaihissalam, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 orang ini dipanggil ulul azmi. Banyak-banyak rasul yang ni Allah angkat tinggi darjat dia. Kenapa? Ujian yang bertimpa-timpa, sakit, dahsyatnya ujian, ditimpa bermacam-macam ujian. Allah meletakkan ulul azmi. Mereka ni di kalangan rasul-rasul ni tinggi dah makam dia. Tapi 5 ni Allah angkat lagi kedudukan dia, lagi tinggi naik. Kenapa? Kerana banyaknya ujian yang Allah beri dalam kehidupan mereka. Maka tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, marilah di saat kita Allah Ta'ala uji ni kan, kalau pun kita tension nak keluar rumah pun tak boleh. Kan sebelum ni ada kes remaja lari rumah. Ada masalah dalam keluarga, remaja lari rumah. Lepas tu ada iklan, anak saya hilang, cari-cari jumpalah rumah kawan ni. Hari ni tak boleh nak lari dah. Begitulah kita suami isteri dan kehidupan. Inilah kehidupan kita. Sebab tu manusia ni hidup tak lari daripada 3 fasa kehidupan. Macam Isra' Mi'raj kita bincang kan, sebelum, semasa dan selepas. Maka fasa-fasa kehidupan manusia itu ada yang kita ada masa yang silam kita. Semua orang ada masa silam dia. Ada orang ada trauma dalam kehidupan dia. Ada yang ada masalah, stres dalam kehidupan silamnya. Orang yang ada kehidupan silam dibawa dalam kehidupan sekarang, menjadikan dia seorang yang hidup dalam keadaan begitu tidak tenang, meratapi kesedihan, mengimbau memori yang tidak baik dalam kehidupan dia.
Ya. Dia tidak pernah merasakan kebahagiaan dan ketenangan. Kenapa? Dirinya dilingkungi oleh trauma-trauma. Ya. Dilingkungi oleh pengalaman-pengalaman silam yang membentuk satu blok, satu bentuk halangan untuk dia menikmati saat yang indah di hari ini. Lepas tu dalam Islam, tuan-tuan, yang berlalu biarkan dia berlalu. Bahkan Nabi larang kita sebut kalau. Benda dah berlaku dah terjadi dah. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita sebut kalaulah masa itu, kalaulah ketika itu, kalaulah begini begitu. Nabi kata bila kamu sebut kalau ni akan membuka ruang syaitan masuk. Bila syaitan masuk, kita hanya berfikir, kita hanya merenung saat-saat kita kecewa, kita dikhianati, kita sakit, ya, kita mengalami kemarahan. Itulah yang berlaku dalam kehidupan manusia. Ya. Dan ada orang yang sedang menikmati kehidupan sekarang. Ya, yang dia hidup sekarang dia nikmati, dia syukuri apa yang dia ada. Ya, anak di depan, isteri, ya, apa yang dia ada dia syukuri. Dengan apa yang Allah Ta'ala anugerah pada dia. Dan ada kategori manusia ni melihat ke depan. Dia dah fikir, lepas PKP ni nak buat apa? Lepas PKP ni fikir macam ni, nak buat macam ni, macam ni. Sehingga dia hilang nikmat kehidupan yang dia ada sekarang ni. Ya, dia tidak berpijak di bumi yang nyata. Sebab dia fikir lepas ni macam ni, lepas ni macam ni. Apa yang Allah Ta'ala anugerahkan sekarang tidak dinikmati olehnya. Sebab tu kita disuruh, ya, melihat wawasan kehidupan kita ni wawasan akhirah. Ya, Rubi'i bin Amir kata, Allahu bata'asana linukhrija man sya'ah min ibadatil ibad ila ibadatillah. Allah yang membangkitkan kami, ya, untuk mengajak manusia ni daripada mengabdikan diri sama manusia. Ya. Kalau zaman Nabi dulu orang sembah patung dan berhala. Zaman kita orang sembah harta benda, orang sembah duit. Orang tak sembah patung dan berhala. Tanpa kita sedar, yang kita kejar itu adalah patung dan berhala. Ya. Yang kita buru itu bukan Allah. Yang kita buru itu adalah hanyalah Allah, bukan matlamah. Ya. Sepatutnya kehidupan dunia ini menjadikan kita semua alat untuk kita beramal soleh, nak bawa bekal ke akhirat. Ya, bukan itul ghayah, bukan matlamat kehidupan kita. Maka tuan-tuan dan puan-puan Allah sekalian, insya-Allah, ya, nanti perkongsian kita akan datang, kita akan cuba juga, ya, masukkan sikit-sikit bagaimana kita perlu mensyukuri apa yang kita ada pada saat ini.